Kita bersedih kerana pada hari ini kawan kita tadi kena langgar. Memang muka tak menggambarkan, tapi tidak perlu memang muka, intonasi saja ya. Yang berusaha Wan Nurin binti Zakaria, Pengetua SMK Seksyen 4 Badan Kinara. Alright. Tarang tarang tam tam. Tarang tam tam. Okey, cepat. Bengkel Pengacara Majlis 2024 terbaik.